Potong. Tengok. Taiba. Ikan terbang. Nasib baik bukan ikan yang dipotong. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Siapa pula menyala tu? Woi. Assalamualaikum dan lagi kembali lagi di channel 6. Kita sehari ini kita akan bermain game Cooking Battle. So game ni ada ranked. Game ni ada aku dah main dah sikit-sikit. Sikit lah sangat pada kadang banyak dah. So kita main dulu yang pertama. So let's go ke dalam game nya. Let's go. Wajar. Jia punya betina. Oh suruh masak okay. So kita potong dulu saat. Kita potong kita masukkan dalam ni. Mana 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 ikan. Ikan. Ni tak sini. Woi Najo. Abang bang. Tengah masak bang. Anjay masih tak cukup. Mana mana ubi. Haa ubi. Sekejap bang. Ubi saya lambat masak sikit. Sebab dia stupid. Okay, potong kau ni alah, tempat cok. Go. Kau tengok bapak je. Ha? Patutnya anak dia eh, masakan rasa kesal aku kena masakan. I wanted to make sushi but I burn my rice. Dan perfect, pala otak kau perfect dah terbakar. Kau ingat boleh makan ni? Kau fikir aku apa ha? Nenek kau, pakcik kau. Kau tengok meja bergerak, anjay babar. Tengok bersih kat pinggan tu. Ya aku dah bat. Ya. Time out. Bagus, mantap. Suka bila. Dan I'm so sorry I forgot to take the dish. The fish bone out. Let's my milk. You made not progress in that. Is very proud. Nanti kita akan sambung balik. Sekarang kita akan bermain rank ya. Ya, rank. Kau nak tengok sangat aku main rank. Okey, boy. Let's go. Sekarang kita tunggu random. Kau okey, member kita adalah kau Chai Pedi. Okey, kita akan lawan Fir. Tak apa. Okey. Okey, kita masak ikan. Ah, ambil lah ikan tu potong. Potong kat. Buat kerja tu laju sikit. Astaghfirullah. Ambil lobster, kita potong. Aku yang buat masalah sekarang. Aku pun nak guna ability. Alah bongok. Ah, mantap. Betul-betul. Atai. Woi Najo. Woi ikan. Ambil kau, aku bagi kau peting. Kau ajar je peting yang beliungkan ikan. Ikan kesayangan aku eh. Tengok. Atai. Ikan terbang. Nasib baik bukan ikan yang dipotong. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Tapi tak apalah, dia ketinggalan jauh. Ambil kau kena elektrik aku buat sain kau blok. Ambil ni. Tuk dia bagi ikan. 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 Oh ikan. Sebaik aku dapat ambil. Baik. Internet gua tiba-tiba bah ada orang hack, anjay babar. Anjay babar. Ada orang hack ni, ada orang hack. Itu saja video kita pada hari ini. Besok korang like, subscribe. Kalau korang nak main nak suruh aku main lagi game ni, komen video komen di bawah. Kalau korang nak komen nak hantar aku. Itu saja video kita pada hari ini. Bye bye dan assalamualaikum. Peace. She gon' like me when I'm hotter like a pop tart. Ayy, I don't even chop it, now I'm a pop star. Ayy, fuck that man you been with, girl, he basic. Ayy, I can see right through him, I got LASIK. Ayy, Saka got these glasses and they Ray-Bans. They let me see the future like I'm Ray-Ban. Ayy, if you ain't want me then you don't need me now. Fuck you, I'm off the bench. I'm still in my city, KC represent. Ayy, I might start popping down apocalypse. I used to wear on a 50.